Kerajaan negeri merancang untuk memberi insentif kepada golongan berpendapatan 40% terendah BOT bagi mengurangkan bebanan terhadap kenaikan tarif air yang berlaku tahun ini. Ketua Menteri Adli Zahari berkata, insentif itu turut akan diberikan kepada isi rumah yang melakukan penjimatan penggunaan sumber air dan kaedah bagi melaksanakannya sedang dibincang bersama Syarikat Air Melaka Berhad SAMB. Katanya kerajaan negeri terpaksa menaikkan tarif air bagi menampung kos penyelenggaraan dan menaik taraf yang makin meningkat dan memberi jaminan golongan B40 tidak akan terbeban dengan pemberian insentif yang akan dilaksanakan. Kita mempunyai dua kaedah. Peningkatan memang akan berlaku, tetapi kita juga akan memberikan insentif kepada B40 dan juga pada mereka yang melakukan penjimatan. Itu ya kaedah yang kita guna pakai. Berhubung dengan tarif air ini, dia sekarang ini dikelola di peringkat Putrajaya, di semua negeri-negeri. Dan saya rasa negeri-negeri akan berbincang berdasarkan kepada kemampuan negeri masing-masing. Dan kadar sedia ada, sebab kadar yang ada di negeri-negeri memang berbeza-beza. Jadi ada yang rendah, ada yang sudah tinggi. Jadi kita melihat keadaan kita di Melaka ini. Jadi kita masih mempunyai ruang untuk memberikan insentif kepada mereka, macam yang saya sebut tadi, kepada kumpulan B40, kepada mereka yang menggunakan kadar air yang rendah, termasuk pada kumpulan B40 ini, dan juga insentif kepada mereka yang melakukan penjimatan. Adli berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan Perhimpunan Bulanan Kerajaan Negeri di Dataran Seri Negeri Air Keruh. Sebelum ini, Kementerian Air, Tanah dan Sumber Asli bercadang menaikkan tarif air secara berperingkat tahun ini. Setakat ini, Pulau Pinang mengesahkan tarif air negeri itu naik sehingga 20%, manakala Negeri Sembilan dan Perak masih mengkaji kesan kepada pengguna.